Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Global Hijrah malam ini bersama saya Zaim Zamani. Minggu ini dunia menyaksikan konflik antara Turki dan Greece semakin hangat. Ia gara-gara tuntutan bertindih persempadanan di perairan timur Mediterranean bermula dengan pertelingkahan, kini ketegangan antara kedua-dua negara NATO itu hampir di ambang peperangan. Kedua-dua negara sebenarnya sudah lama berebut mengenai hak cari gali minyak di perairan timur Mediterranean. Namun, isu ini semakin panas Julai lalu setelah Turki menggerakkan kapal cari gali minyak Oruk Ruiz di perairan yang dikatakan berhampiran Pulau Kastelorizo, Greece. Greece yang mendakwa ada hak di perairan itu naik berang lalu mengadukan hal itu kepada Kesatuan Eropah EU. EU pada mulanya cuba jadi orang tengah untuk memulakan rundingan, namun sehingga hari ini masih gagal. Ini kerana Greece memberi syarat sekiranya mahu ke meja rundingan, Turki terlebih dahulu perlu mengundurkan dulu kapal cari galinya dari perairan itu. Ankara pula bertegas tindakannya menggerakkan kapal cari galinya tidak menyalahi undang-undang antarabangsa, malah negaranya ada hak di perairan itu. Dan seperti mana konflik-konflik lain, ada sahaja negara kuasa besar yang akan campur tangan. Dalam isu ini, Perancis. Presidennya Emmanuel Macron secara terbuka memihak kepada Greece. Dalam kenyataannya, Macron memuji Turki sebagai sebuah negara hebat, namun menganggap dasar Presiden Erdogan sebagai provokasi yang tidak boleh diterima. Beliau juga mengajak negara Kesatuan Eropah lain bersamanya dalam mengecam tindakan Turki. Mais nous devons, nous Européens, être clairs et fermes avec non pas la Turquie comme nation, comme peuple, mais avec le gouvernement du président Erdogan qui aujourd'hui a des comportements inadmissibles et je n'en ai cité qu'une partie. Macron juga memberi amaran kepada Turki agar kembali ke meja rundingan bulan ini atau berdepan sekatan ekonomi. Dalam pertemuannya dengan Perdana Menteri Greece Kyriakos Mitsotakis, Macron menawarkan bantuan ketenteraan kepada Greece, termasuklah penjualan 18 jet Rafale buatan Perancis. Mungkin Macron sedar, Turki bukanlah calang-calang negara untuk dicabar, apatah lagi oleh Greece. Greece pula perlukan abang besar seperti Perancis untuk menandingi kekuatan Turki. Dan hari ini, Greece umum akan meningkatkan kekuatan pertahanannya. Ini termasuklah pembelian kelengkapan ketenteraan dari Perancis. Jumlah bala tentera juga akan ditambah. Perdana Menterinya mengakui Greece telah lama mengabaikan aspek pertahanan. Maklumlah negara itu masih terkesan dengan krisis hutang sedekat lalu. Dan campur tangan Presiden Perancis itu dikecam keras Ankara. Macron disifatkan sebagai angkuh, malah Presiden Erdogan memberi amaran jangan cari pasal dengan Turki. İsim olarak anmak istemiyorum ama mecburum anmaya çünkü o şahsımla çok uğraşıyor. Nedir o? Diyor ki Türk milletiyle değil ama bizim diyor Erdoğan'la sıkıntımız var. Sayın Macron, senin şahsımla daha çok sıkıntın olacak. Menurut Erdogan, Perancis tidak layak bercakap mengenai hak kemanusiaan. Beliau menyuruh Macron melihat kembali rekod negara itu dalam krisis di Algeria dan peranannya dalam pembersihan etnik di Rwanda pada 1994. Dalam pada itu, Menteri Luar Turki Mevlut Cavusoglu berkata, EU tiada kuasa perundangan dalam isu persempadanan perairan. Oleh itu, kesatuan itu perlu adil dan tidak memihak kepada mana-mana pihak. Walaupun respons yang diberi Turki itu agak keras, namun Ankara menegaskan pintu rundingan masih dibuka. Namun sekiranya Greece memberi syarat, Turki juga akan memberikan syarat untuk memulakan rundingan. Apapun, Greece dan Turki perlu fikir masak-masak sebelum terjun ke kancah peperangan. Apatah lagi kedua-dua negara EU itu masing-masing berdepan masalah ekonomi yang diburukkan lagi dengan wabak COVID-19. Untuk rekod, ini bukan kali pertama Greece dan Turki hampir berperang. Pada 1987 dan 1996, kedua-dua negara pernah saling bertegang urat
namun akhirnya berdamai kembali. Klub Ahli Jerah beriak seketika kembali selepas ini. Dari krisis di Eropah, kita beralih pula ke Amerika Syarikat. Calon Presiden Joe Biden mendakwa Presiden Donald Trump telah berbohong kepada rakyat Amerika mengenai pandemik COVID-19. Ia susulan pendedahan satu rakaman temubual yang direkod pada Februari lalu, yang mana Trump menyatakan telah lama mengetahui tahap bahayanya COVID-19 namun memilih untuk meringankannya untuk mengelakkan tercetusnya panik. Kita dengarkan rakaman temubual itu. I wanted to always play it down. I still like playing it down. Yes, sir. Because I don't want to create a panic. It goes through air, Bob. That's always tougher than the touch. You know, the touch, you don't have to touch things, right? But the air, you just breathe the air. That's how it's passed. And so that's a very tricky one. That's a very delicate one. It's also more deadly than your strenuous flus. Rakaman itu didedahkan dalam sebuah buku yang ditulis wartawan terkenal Bob Woodward. Trump bagaimanapun menyelar pendedahan itu mendakwa ia satu penipuan dan manipulasi. Pentadbiran Trump dikritik kerana gagal bertindak secara proaktif bagi mengekang penularan awal COVID-19 sehingga ia meningkat secara drastik. Mungkin ramai yang masih ingat bagaimana Trump memberi sokongan kepada kelompok anti-lockdown dan Trump sendiri pada awalnya enggan menggunakan pelitup muka. Dan hari ini, jumlah kes COVID-19 di negara itu mencecah lebih 6 juta kes dengan 200 ribu kematian. Kini setelah terbukti wabak COVID-19 bukan perkara yang boleh diambil ringan, Donald Trump dilaporkan memberi tekanan dan desakan kepada Badan Administrasi Makanan dan Perubatan FDA untuk segera menghasilkan vaksin dan penawar COVID-19. Beliau mahu ia dihasilkan sebelum pilihan raya Presiden 2020 yang hanya tinggal 7 minggu lagi. New York Times melaporkan Trump mendesak Badan Kesihatan negara itu untuk segera meluluskan terapi plasma darah yang dilihat mampu menjadi penawar COVID-19, sedangkan FDA belum melengkapkan kajiannya. Kini para saintis bimbang campur tangan politik akan menjejaskan usaha dalam menghasilkan vaksin dan ubat yang dijamin selamat. FDA bagaimanapun menegaskan tidak akan tunduk dengan mana-mana tekanan dan akan terus mengekalkan kredibiliti badan itu. Ramai pihak melihat Trump cuba menjadikan kejayaan menghasilkan vaksin dan penawar COVID-19 sebagai modalnya untuk meraih undi pada pilihan raya November ini. Trump sering menggelar COVID-19 sebagai Chinese virus bagi meyakinkan penyokongnya bahawa China adalah penyebab wabak ini. Dan jika vaksin dan penawar COVID-19 berjaya dihasilkan Amerika Syarikat, pastinya beliau akan dianggap hero yang menyelamatkan rakyatnya dari pandemik itu. Kata pepatah, biar lambat asalkan selamat. Mungkin itu peringatan yang sesuai dalam perlumbaan menghasilkan penawar dan vaksin COVID-19. Ini bukan kerja yang boleh diambil ringan. Sekian Globe Al-Hijrah, saya Zaim Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.